Jemuran pagi, jemur pagi. Weh, Zo, sama Jini nih jemuran ini. Menikmati panasnya pagi. Mantap. Makanan kembang sepatu. Wih, wes. Pagi yang cerah buat Jo dan Jini. Mantap. Makan pelet ya. Zonya makan pelet plus daun kembang sepatu. Ininya udah kenyang ini makan ini. Yuk. Cing, sana. Iya. Ini lagi makan ini Jo-nya nih. Tuh. Kamu sudah makan itu, Cing. Hei, sudah makan. Sana. Iya, sana. Sudah makan. Iya. Sana. Makan Jo. Ini makan. Oh, mau ikut makan pelet juga nih. Hush. Hey. Nah, dimakannya. Aduh, Hush. Sana. Hush. Nah. Ternyata kucing juga senang makan pelet kura-kura. Mau makan pelet kura-kura kah? Datang lagi. Waduh. Hush. Sana. Hei. Gimana nih, Jo sama Jininya malas makan ini. Iya. Ayo Jo, makan Jo. Jo-nya makan pelet. Oh, Jini kabur itu Jini. Kenyang makan pelet ya. Ayo makan Jo. Makan. Kemana itu Jini tuh? Hei. Kembang sepatu sama pelet. Makan. Oh, Jininya ini mau naik gunung ini. Yuk. Makan Jo. Makan pelet si Jo. Yo. Habisin. Yo. Tuh suara burung ya. Yes, mantap dah Jo. Makan. Tuh lagi ya. Habis. Wes. Cepatin Jo, makan Jo. Ntar kucingnya makan lagi itu pelet mulu tuh. Ayo Jo, makan. Oh, panas pagi nih, enak nih.
makan. Yuk. Satu lagi tuh makan. Satu lagi Jo. Iya, mantap, habis. Sana lagi tuh ada pelet. Nah, Gini turun ini. Oh, ayo turun gunung. Turun gunung. Oh. Ngapain tuh Gini tuh? Mau makan lagi? Hah? Makan Jin. Tuh, makan. Ya, makan pelet tuh, pelet sama kembang sepatu. Lewat. Oh, cari tempat panas ini. Ya Jo ya. Hijaunya bingung ini. Lihat Gini nih, enggak makan ini. Kenyang sudah. Wow. Oh, cari tempat panas. Jemur. Jemuran. Oh. Tuh. Yo. Panas nih, panas. Panas pagi. Jemuran. Hijau ini lagi apa ini? Makan. Ngapain Jo? Makan apa Jo? Tuh pelet lagi Jo. Ya Jo, makan Jo. Ambil Jo. Bismillah Jo, bismillah. Yuk. Ya, lagi up dapat. Ya. Lagi Jo. Oh, nyari pelet di dalamnya. Di dalam daun kembang sepatu yang makan juga dia. Oh, itu lagi pelet tuh, dapat itu. Ayo Jo, makan Jo. Makan Jo, makan. Oh, pelet lagi dimakan. Oh. Ya. Makan lagi. Makan Jo. Iya, mantap. Tuh, pelet. Kembang sepatunya ntar dulu kata si Jo nih. Ngabisin pelet dulu makannya. Nah, makan pelet jadi. Kemarin makan kangkung habis. Pelet habis. Ini pelet lagi. Kembang sepatu sedikit aja dimakan si Jo nih. Sama Gini tuh. Gini lagi jemuran ini. Apa Gini? Noleh-noleh ke belakang jemuran. Noleh-noleh ke belakang nih. Lagi jemuran asik ini. Lagi makan terus. Pelet nih, nyari pelet lagi nih. Dapat satu lagi, makan.
Makan apa itu, Jo? Makan labu ya? Wes, weh. Labu, mantap labu. Jini mana Jini? Jini mana Jo, Jini? Oh, Jini lagi jemuran. Weh. Mantap Jini, jemuran Jini. Sini. Wih, Jo-nya lagi lahap nih makan nih. Labu. Sip. Mantap. Weh. Makan terus Jo. Ini nggak mau makan ya. Mau jemuran dulu. Tuh. Ya Jin. Nah, Jininya jemuran. Jo-nya makan labu. Mantap. Iya, makan. Sip. Yush, wah, lu makan lahap makan. Selamat pagi Indonesia Merdeka. Salam damai. Tuh. Mantap. Selamat pagi. Salam damai buat saudara-saudaraku seluruh Indonesia. Mantap. Say goodbye. Selamat pagi. Bye bye.